Assalamualaikum, saya berada di ibu saya di Hillier Mall, Bukit Panjang. Jumpa datang mendapatkan kulit rendang ayam, rendang daging, rendang kerang, sambal kumpetan, lemang lemak special, semua ada. Di Hillier Mall, Bukit Panjang. Saya dah transfer pulut ni kat dalam bekas lain ni. Sebenarnya dalam kalau orang Singapura, untung korang tahu sebab aku tahu. Hari ni kena bagi dua. Satu pack ni. Satu pack ni ada dua. Dua rendang kerang, dua pulut kuning. Okay. Yang ni satu kena dalam makan. Dia jadi macam ni lah. Sekejap. Dia jadi macam ni. Nampak. Dalam ni, ada dua rendang kerang. Dan dua pulut kuning, nampak? Satu, dua. So korang dapat untung. Double. Yang ni kena makan pulut kuning dengan kerang. Kena dah transfer kat bekas ni. Boleh kanak-kanak ke kutu bekas tu. Pulut kuning dengan kerang. Ya Allah, aku dah makan lah. Azal, tadi ada orang cari awak, Azal. Oh, ke mana? Tak pergi dah, awak lambat. Awak pergi mana? Awak pergi mana? Di tanda, nak cari tanda. Cuci tangan, cuci tangan. Tangan sama tu. Azal. Hello. This is glutinous rice.